Kajian Kes Sejarah, tajuk Pilihan Raya. Pernyataan masalah, pilihan raya di Malaysia diadakan untuk membolehkan rakyat memilih wakil dalam membentuk kerajaan. Bincangkan. Persoalan kajian. Terangkan konsep pilihan raya. Jelaskan latar belakang penubuhan Suruhanjaya pilihan raya. Perihalkan pilihan raya negeri Sabah pada tahun 2020. Jelaskan kepentingan pilihan raya yang tulus dan adil. Objektif kajian. Saya dapat memahami dan menerangkan konsep pilihan raya secara lebih mendalam. Saya mengetahui dan mengkaji tentang penubuhan Suruhanjaya pilihan raya. Saya berpeluang untuk mengkaji proses pilihan raya negeri Sabah pada tahun 2020. Saya mengetahui kepentingan proses pilihan raya yang telus dan adil kepada setiap individu. Kaedah kajian yang digunakan ialah rujukan internet, rujukan buku, bimbingan guru, menonton video, dan analisis dokumen atau gambar. Laporan kajian. E. Menerangkan konsep pilihan raya. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, pilihan raya ialah pemilihan umum yang diadakan untuk memilih wakil di parlimen, dewan undangan negeri, dan sebagainya. Elemen-elemen penting pilihan raya ialah bahagian pilihan raya, pemilih, calon dan proses pilihan raya. Jenis pilihan raya. Pertama, pilihan raya umum. Pilihan raya umum diadakan apabila parlimen atau dewan undangan negeri dibubarkan atau terbubar sendiri selepas tamat tempoh 5 tahun. Kedua, pilihan raya kecil. Pilihan raya kecil berlaku untuk mengisi kekosongan kursi parlimen atau dewan undangan negeri di luar jangka disebabkan oleh kematian, perletakan jawatan, hilang kelayakan dan pembatalan keputusan pilihan raya oleh Mahkamah Pilihan Raya. Melalui proses pilihan raya, parti-parti politik akan terbentuk bagi bertanding dalam pilihan raya. Parti-parti politik akan berusaha untuk mempengaruhi rakyat ketika menjalankan kempen pilihan raya untuk mendapatkan sokongan dari rakyat dan mendapat undian dari rakyat. Pilihan raya di Malaysia dilaksanakan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Menjelaskan latar belakang penubuhan Suruhanjaya Pilihan Raya. Suruhanjaya Pilihan Raya merupakan Suruhanjaya yang menyelia, mengelola, dan bertanggung jawab dalam urusan pilihan raya di Malaysia. Suruhanjaya ini ditubuhkan pada 4 September tahun 1957 mengikut perkara 114 Perlembagaan Persekutuan. Suruhanjaya Pilihan Raya berada di bawah bidang kuasa Jabatan Perdana Menteri. Pengerusi pertama ialah Yang Berbahagia Datuk Dr. Mustafa Al-Bakri bin Haji Hassan bersama ahli-ahlinya Encik Lee Eu Boon dan Encik Dit Singh. Selepas penubuhan Malaysia pada 16 September 1963 dan kemasukan Sabah dan Sarawak, bilangan ahli ditambah kepada 3 orang, sama ada dari Sabah atau Sarawak yang dilantik secara bergilir. Ahli pertama yang mewakili Sabah dan Sarawak ialah Yang Berbahagia Datuk Abang Haji Marzuki bin Nur dari Sarawak. Satu pindaan ke atas perkara 114 dibuat pada tahun 1981 bagi membolehkan pelantikan seorang timbalan presiden. Timbalan pengerusi yang pertama ialah Encik Abdul Rahman bin Abu Hassan. Pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan diluluskan untuk menambah keanggotaan SPR kepada 7 orang. 7 keanggotaan tersebut adalah pengerusi, timbalan pengerusi dan 5 orang ahli termasuklah seorang dari Sabah dan seorang dari Sarawak pada tahun 2002. Suruhanjaya Pilihan Raya telah membentuk sebuah urus setia yang diketuai seorang setiausaha yang berperanan sebagai ketua pegawai pentadbir Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Setiausaha yang pertama ialah Encik H. Cassidy yang berkhidmat dari tahun 1957 hingga 1958. Fungsi-fungsi Suruhanjaya Pilihan Raya ialah membuat kajian dan persepandaran semula bahagian-bahagian pilihan raya parlimen dan negeri setiap tidak kurang 8 tahun selepas tarik siapnya urusan kajian dan persepandaran semula yang terdahulu. Kedua, menjalankan urusan pendaftaran pemilih dan semiakan daftar pemilih. 3. Menjalankan pilihan raya umum ke Dewan Rakyat dan Dewan Undangan Negeri. 4. Menjalankan pilihan raya kecil jika berlaku kekosongan. Ibu Pejabat Suruhanjaya Pilihan Raya yang terkini ialah Putrajaya sejak bulan November tahun 2000. C. Memerihalkan pilihan raya negeri Sabah pada tahun 2020. Pada tahun 2020, pilihan raya negeri Sabah diadakan untuk memilih anggota Dewan Undangan Negeri Sabah yang ke-16.
Pilihan Raya Negeri Sabah berlangsung pada 26 September 2020 bagi memilih 73 anggota Dewan Undangan Negeri yang baru. Dewan sebelum ini dibubarkan pada 30 Julai 2020 selepas permohonan pembubaran Dewan diberlakukan yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin pada hari tersebut. Yang di-Pertua Negeri Sabah bersetuju untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri selepas Ketua Menteri Sabah yaitu Datuk Seri Muhammad Syafie Abdan memohon pembubaran tersebut dilakukan. Meskipun wabak COVID-19 melanda seluruh dunia termasuklah di Sabah, Malaysia, pilihan raya negeri Sabah tetap dijalankan dengan lancar, mengikut prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan bagi memastikan kegiatan politik di Kerajaan Sabah tidak terjejas. Hari penamaan calon diadakan pada 12 September 2020 bersamaan dengan hari Sabtu. Terdapat 64 pusat penamaan calon. Parti-parti yang telah mengambil bahagian dalam pilihan raya negeri Sabah kali ini ialah Gabungan Rakyat Sabah yang mempunyai 92 calon. Parti Gabungan Rakyat Sabah terdiri daripada Barisan Nasional, Perikatan Nasional dan Parti Bersatu Sabah. Parti Barisan Nasional terdiri daripada Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, Parti Bersatu Rakyat Sabah dan Persatuan Cina Malaysia. Perikatan Nasional terdiri daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia, Parti Solidariti Tanah Airku dan E-Progresif Sabah. Parti lain yang menyertai pilihan raya negeri Sabah pada kali ini ialah Parti Warisan Plus dengan sebanyak 73 calon. Parti ini terdiri daripada Parti Warisan Sabah, Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, Pakatan Harapan yang dianggotai oleh Parti Tindakan Demokratik, Parti Keadilan Rakyat dan Parti Amanah Negara. Terdapat juga parti-parti lain yang mengambil bahagian, yaitu Parti Cita Sabah dengan 73 calon, Parti Liberal Demokratik dengan 46 calon, Parti Gagasan Rakyat Sabah dengan 28 calon, Parti Perpaduan Rakyat Sabah dengan 24 calon, Parti Harapan Rakyat Sabah dengan 5 calon, Parti Kerjasama Anak Negeri dengan 2 calon, dan Parti Kebangsaan Sabah dengan 1 calon. Sebanyak 56 calon bebas yang menyertai pilihan raya kali ini. Jumlah keseluruhan calon-calon yang bersaing untuk merebut 73 kursi Dewan Undangan Rakyat dengan 13 kursi baru ditawarkan ialah 447 orang. Sebanyak 43 calon wanita dan 404 calon lelaki yang menyertai pilihan raya negeri Sabah 2020. Undi awal ditetapkan pada 22 September 2020 bersamaan dengan hari Selasa bagi individu yang berikut. Anggota tentera, istri atau suami anggota tentera, anggota polis, anggota pasukan gerakan AM, dan istri atau suami anggota pasukan gerakan AM. Tempoh berkempen yang ditetapkan adalah selama 14 hari bermula setelah pengisytiharan calon yang bertanding, yaitu pada 12 September 2020 hingga pada jam 11.59 malam 25 September 2020. Urusan permohonan undi pos luar negara dan dalam negara bermula pada 17 Ogos hingga 11 September bagi yang di dalam negara dan 3 September bagi luar negara. Hari pengundian ditetapkan pada tarikh 26 September 2020 bersamaan dengan hari Sabtu. Kerajaan Sabah telah mengisytiharkan hari tersebut sebagai hari kelepasan am khas. Bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19, pihak Suruhanjaya Pilihan Raya menghantar kad pengundi bagi memudahkan pengundi mengetahui maklumat pengundian di samping membantu dalam penjarakan fisikal di pusat pengundi. Suruhanjaya Pilihan Raya juga memastikan prosedur standard operasi atau SOP diamalkan ketika hari mengundi. Seperti, sebelum masuk ke tempat mengundi, suhu badan pengundi akan diperiksa terlebih dahulu dan nama dicatatkan. Seterusnya, setiap individu yang berada di tempat mengundi diwajibkan untuk memakai pelitup muka bagi mencegah penularan wabak COVID-19. Selain itu, pengundi dilarang untuk bersentuhan sesama mereka dan menjaga jarak dengan individu lain. Di samping itu, pengundi perlu mensanitasi tangan apabila mula memasuki kawasan pusat mengundi, menuju ke bilik mengundi, selepas mencelup jari dalam dakwat dan sebelum keluar dari bilik mengundi. Akhir sekali, individu-individu yang bergejala akan diasingkan dengan serta-merta dari individu yang tidak bergejala. Keputusan Pilihan Raya Negeri Sabah 2020. Gabungan Rakyat Sabah berjaya memenangi pilihan raya kali ini
dengan sebanyak 38 kursi, 14 kursi daripada Barisan Nasional, 17 kursi daripada Perikatan Nasional dan 7 kursi daripada Parti Bersatu Sabah, menjadikan jumlah keseluruhan kursi yang dimenangi oleh parti ini ialah sebanyak 38 kursi. Parti Warisan Plus memenangi 32 kursi dengan 29 kursi daripada Parti Warisan Sabah, 2 kursi daripada Parti Keadilan Rakyat dan 1 kursi daripada Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu. 3 kursi lagi dimenangi oleh 3 calon bebas. Di menjelaskan kepentingan pilihan raya yang tulus dan adil. Pertama, memberi peluang kepada rakyat untuk memilih pemimpin yang dirasakan dapat menggalas tanggung jawab dengan baik dan amanah. Kedua, mengelakkan kes-kes jenayah yang tidak diingini berlaku seperti rasuah. Ketiga, memberi peluang kepada rakyat untuk menyuarakan pendapat dan pandangan mereka menerusi wakil rakyat yang dipilih untuk memastikan hak dan kebajikan mereka terjamin. Keempat, mengekalkan keamanan dan keharmonian negara karena rakyat berpuas hati dengan pilihan mereka. Kelima, sesebuah negara dapat dimajukan setaraf dengan negara maju yang lain karena mempunyai pemimpin yang dipercayai oleh rakyat yang sentiasa mendapat sokongan dari rakyat. Rumusan kajian, sebagai rakyat Malaysia, kita seharusnya memberi kerjasama kepada pemimpin ketika proses pilihan raya dijalankan. Rakyat Malaysia yang layak mengundi sewajarnya menjalankan tanggung jawab masing-masing ketika pilihan raya dijalankan dan membuat pilihan yang tepat. Pilihan raya adalah penting untuk dijalankan karena mampu menentukan masa depan sesebuah negara. Setiap individu perlulah menanam rasa cinta akan negara dengan melibatkan diri dalam setiap pelaksanaan pilihan raya.